5 campur 3 campur. Ini tak masuk 6 tau. Yang 6 tu dah saya tak sebut. Saya sebut yang lepas 6 tu 8, 7 atau 8. Hari ni saya tambah 3 dengan 5. 5 campur 3 campur 5 campur 3 lah. Dia orang sedang berfikir. Ha, timing saya tak tahu. Dijangka menjelang sesi parlimen pada 28 hari bulan Februari. Lepas tu sesi parlimen berjalan selama 1 bulan. Tak boleh lah sebut confirm. Kawasan? Okey. Kawasan. Oh, kalau tengok kawasan dah jelas ya. Sikit. Hin ya? Hin. Okey, hin ya? Tulis. Kawasan utara. Kedah, Pulau Pinang, Perak. Kedah, Pulau Pinang, Perak 5 orang. Pantai Timur. Tadi Kedah, Pulau Pinang, Perak. 5. Pantai Timur. Kelantan, Terengganu, Pahang. 3 orang. Kawasan tengah. Selangor, Melaka. 3 orang. Berapa? 5, 3, 3, 11. Termasuk istihar masuk dalam ni? Tak, yang seorang yang baru istihar tu masuk dalam ni? Seorang saja. Lagi 10. Jangan silap nombor. Sebab lagi 10 orang menanyakan sokongan. InsyaAllah. Sokongan boleh dibuat pada bila-bila masa. Sama ada sampai hampir PRU akan datang pun boleh buat sokongan. Tapi rugilah dia. Sebab dia nak kena berkhidmat. Takkan dia nak balik kampung tak buat apa-apa. Macam Keteris sebut kan, orang meninggal nak kena bagi, masuk sekolah nak kena bagi, majlis perkahwinan nak kena bagi. Ha? Kita tunggu dan lihat lah. Sebenarnya susah nak buat keputusan untuk meninggalkan, memberikan sokongan kepada pihak Max. Memang akan dituduh, dikata, dihina. Sebenarnya susah. Tetapi mereka berani. Macam saya lah. Dan orang disebut pengkhianat dan sebagainya. Tapi sebenarnya apa yang kita nak buat? Sebagai ahli parlimen, apakah kita hanya hadir dalam parlimen, balik kawasan tak boleh bantu? Ya? Masuk parlimen, bertekak, minta, orang suruh runding tak runding. Apa nak jadi sebenarnya? Jadi bagi mereka yang telah memberikan sokongan kepada PMX ni, orang yang berani lah. Orang yang berani untuk membela kawasan mereka. Walaupun mereka menjadi lilin. Kena belasah, kena hina, kena macam-macam. Habis bukan setakat hina. Diri mereka, keluarga mereka dituduh macam-macam. Jadi kalau tak memberikan sokongan, tak dapat peruntukan, duduk diam-diam, balik kawasan, bagi tahu kepada rakyat kami tak ada peruntukan. So apa akan jadi? Rakyat tak dibela, kawasan tak dibangunkan, banjir tak boleh bantu. Padahal kerajaan PMX minta berunding untuk dapatkan peruntukan. Itu saja, tapi tak nak berunding. So sekarang ni dengan jelasnya kita bagi sokongan kepada PMX untuk dia secara
lebih committed untuk tumpu kepada memulihkan ekonomi, meningkatkan perpaduan. Sebab sekarang ni setiap masa kita dengar langkah tu, langkah ni, pihak pembangkang pun tak ada berfikir yang lain. Nak fikir macam mana nak dapatkan jumlah. Dalam proses nak dapatkan jumlah 120, seorang lari pula. Jadi tak selesai. Dan secara nyatanya, semua orang boleh melihat numbers yang ada dengan kerajaan dah cukup mantap. 152 kan? Dah cukup kuat. Macam mana nak tebuk lagi? Jadi usaha-usaha nak menjatuhkan kerajaan adalah usaha yang sia-sia sekarang ni. Buang masa. Setahun dah berlalu, setahun lebih dah berlalu. Nak buat apa lagi? Masih lagi nak bercakap langkah apa lagi? Ha? Langkah 10. Ini langkah 835. Saya tak buat langkah, saya hanya menyatakan benda-benda yang selalu pemerintah tanya kat saya. Yang mana saya tahu, saya nak share supaya rakyat tahu. Rakyat ni kena bagi tenang sikit. Supaya kemungkinan ada yang duk bercakap tiap-tiap hari sebab pegawai-pegawai kerajaan bercakap. Jadi benda tu akan menjadi gangguan kepada keharmonian, penumpuan, kepada ekonomi negara, kepada pembangunan negara dan kepada perpaduan negara. Itu 8 campur 3. Yang 5 lagi ni, oleh kerana hala 7 parti ni dah tak apa jelas, peluang untuk pimpinan baru mengatur strategi parti untuk pilihan raya akan datang gelap. Ya. Bagi mereka yang mempunyai pengalaman dalam kerajaan yang lepas, PRU15, ada lagi 5 orang ahli parlimen Bersatu yang ada pengalaman keluar daripada parti menyokong parti lain dan lepas itu menubuhkan kerajaan. Ya. Ini ada 5 orang. Sebab tu saya tambahkan 5. Saya menyeru mereka. Saya menyeru mereka untuk fikir semula. Kebolehan yang ada pada mereka, ya, dalam percaturan politik yang lepas, boleh diguna pakai. Kali ini, di antara mereka ialah Larut, Beluran, Masjid Tanah, Tanah Merah, Pelulangan. Ya. Itu formula saya, 8 campur 3 campur 5. Hak 5 ni kira high profile lah. Ya. Yang 5 ni high profile, kerana mereka punya pengalaman, ya, memberikan sokongan kepada parti lain, meninggalkan parti, kemudian dapat menubuh pula kerajaan baru. Jadi itulah kenyataan saya pada pagi ini. Ha? Oh, Ulu Terengganu, minta maaf. Ulu Terengganu, silap lah tadi. Larut, Beluran, Masjid Tanah, Tanah Merah, Ulu Terengganu. Ulu Langat pula kan, silap. Saya masih ahli Bersatu. Ya, saya masih ahli Bersatu. Saya masih ahli Bersatu. Kalau dah kalau dipecat, tak kekal lah. Tapi sekarang saya masih ahli Bersatu. Dan saya tidak berniat untuk keluar parti. Jelas kan?